Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Alia untuk pelajaran AutoCAD pada minggu yang keempat. Level Alia yang ke-10, yang ke-11, yang ke-12. Alia akan terangkan kepada anda penggunaan tool fillets, fillet dan chamfer. Seterusnya terangkan berkenaan dengan penggunaan dimension dan juga table. Okay, first Alia nak gunakan fillet untuk kita lekukkan dia. Dulu. Okey, nampak sekarang ni ada sediakan dalam bentuk rectangle. Kemudian offsetkan dia. Jangan slap check. Kita boleh. Bismillah. Kita slap check. Okay, dia macam tu. Biar dia akan besarkan sikit lagi. Okay, 900. Alright, cantik. Okay, kat sini Alia nak tunjukkan kepada anda bagaimana kita nak menggunakan fillet first. Untuk fillet, aku punya mesti ada ni, tak sepatutnya. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Alia untuk pelajaran AutoCAD pada minggu yang keempat. Minggu yang keempat ni Alia akan kenalkan kepada anda tools bagi modify, iaitu fillet dan chamfer. Seterusnya annotation untuk dimension dan juga table. Okay, pertama sekali kalau tengok kat sini Alia dah sediakan satu rectangle kat mana Alia nak tunjukkan bagaimana penggunaan fillet itu sendiri. Okay, sebentar Alia nak offset. Okay, one more. Okay, cuba. Okay, kat sini ada sediakan 4 rectangle. Okay, first ada nak gunakan fillet, type dia fillet. Sikit dulu. Okay, select first object. Okay, enter, shift right click. Sudah fillet tu, select subject, fillet, select object, right click. Okay, fillet ni kan dia macam lekuk, jadi ada kena setting lah radius dia berapa. Ada nak 300. Okay, dia akan jadi macam tu. Tak? Tu kalau fillet. Okay.
Kalau chamfer pula, sikit chamfer kita buat cara yang sama juga. Tekan chamfer first, lepas tu select first line, right click, distance yang sama ada kita nak tahu distance, angle atau meter. So saya buat distance dulu dalam 150. Kita nampak tak? Itu untuk chamfer ni dia akan jadi macam ni. Ni fillet dan ini untuk chamfer. Nampak tak? Kalau chamfer ni macam bersegi lah. Kalau fillet ni dia macam more to up. Dia macam tu. Dan if korang nak macam sekalikan dia semua untuk fillet, tekan balik fillet, lepas tu select first object, shift select object kan. Sini boleh contohlah penggunaan fillet dan juga chamfer. Macam mana kita nak buat tu? Select object, fillet, shift right click. Macam mana aku nak jumpa polyline tu? Okay, seterusnya kita pergi kepada seterusnya Alia tunjukkan korang dimension, kat mana kita nak set up dimension dan apa yang kita perlu pilih kat dimension ni. Biasanya untuk dimension ke, untuk table ke, kita mau untuk better pilih yang standardized lah. Semua tu better untuk standard. Okay, kat sini bahagian text style, kat mana korang boleh tukar nak style macam mana. Ikutlah pilih macam mana kan. Better macam standardize. Kat sini untuk font name, pilih je macam mana. Dia ada banyak jenis. Kat sini. Lepas tu semi book ni, okay, dia memang macam tu font style dia. Lepas tu kalau anda nak annotative, anda just klik annotative. Kalau anda tak nak, tak payah. Lepas tu head ini anda pun boleh ubah ketinggian, kebesaran huruf tu. Efek dia anda nak bagi mana, upside down, backwards ataupun vertical. Okay, boleh settle juga width factor, object angle. Kat sini lah bahagian kita nak setting untuk text style kita. Okay, terusnya kat sini dimension ni kebiasaannya kalau kita dah buat dimension kan, kita boleh pilih lah nak macam mana kita punya. Kalau nak tahu modify, kalau pergi kat modify ni dia akan lebih lagi lah. Kat sini jadi garis yang macam mana, it's up to lepas tu nak besar mana. Dia kan anda boleh settle kat sini
set up kat sini untuk dimension, penggunaan dimension. Tapi pilih standard lah kan. Lepas tu untuk extension line, boleh pilih warna, nak warna macam mana. Untuk extension line tu anda boleh pilih nak warna apa yang anda nak. Okay, kat sini boleh set up untuk warna dia. Kat sini line type dia, nak line type macam mana, boleh, tak ada masalah. Ni ketebalan line tu, line width tu nak besar mana. Okay, better standard Okay, sini extend beyond lines, so kita dah pancatkan dia, offset dan sebagainya. Okay, settle untuk bahagian. Okay, contohlah anda dah setting kan, anda untuk dimension ni, untuk kalau buat yang baru, kena set current, yang terkini, kena set current ni supaya nanti mudahlah untuk bergerak pada drawing yang seterusnya. Kita akan buat line yang untuk dimension tu, untuk tahu dimension. Lepas tu terusnya untuk bahagian ni, kebiasaannya bahagian ni dia akan tunjukkan lah, anda kata dekat drawing korang tu dia macam ada part-part yang kecil, yang sempit. Kat mana kat situ dia akan guna ni lah, guna yang standard lah better. Dan kat sini juga anda boleh modify dia untuk kita set upkan dia punya colour kan, nak colour macam mana, nak colour warna apa, and then kebesaran, line type gitu. Sama juga macam dimension tadi. Lepas tu size dia nak besar mana, nak jenis dia macam mana, dot ke kan, jenis petak ke, boleh. Kat sini pun tempat kat mana kita boleh set up untuk bahagian ni. Okay, alright. Ketebalan dia pun macam biasalah, default. Better guna yang standard dust juga supaya cantik lah anda punya tu drawing tu kan. Nanti ada pula orang tak faham. So leader break ni pun boleh lah, boleh juga untuk kita nak set up. Jadi lepas dah siap semua ni, anda just tekan OK saja. Dan set current juga, jangan lupa untuk set current untuk penggunaan yang seterusnya. Okay, last thing adalah ni bahagian table lah. Bahagian table ni pun kita boleh setting juga. Contoh macam kita buat, biasanya kalau kita dah siap untuk title block kan, dalam sheet ke apa ke, dan title block kan, ada bahagian macam sheet untuk details, kita akan guna title block kan, nak terangkan sama ada kita nak tak bahagian simbol, kita nak tak bahagian penerangan dan setiap yang kita buat tu. Lepas dah siap kan, lepas dah siap ni, korang just boleh set current jugalah. Kat sini bahagian kat mana boleh tukar warna, sama juga. Dia macam bahagian annotation ni, dia mau kepada kita ni edit lah untuk kita punya penggunaan tu. Okay, general format dia, data dia, label ke kan, untuk label boleh ubah untuk horizontal, vertical, sama ada nak down ataupun up. Select table from start. Kat sini starting table kita nak set up kan. Lepas tu cell style tu sama kita nak ada header, apa tu ada title. Okay, kat situ lah bahagian kita boleh set up untuk bahagian table. Okay, contohlah kita nak start. Okay, kita buat table kan.
top center, alignment. Okay, untuk format ni anda boleh macam lebih kurang kepada kedudukan, sama ada nak top center, right left, center right left, bottom, middle, boleh. Okay, insert table dia standard lah, pilih yang standard juga. Lepas tu insertion behavior dia kita boleh pilih sama nak specify insertion point, specify window. Lepas tu kat sini kita boleh ubah untuk, lepas kita dah setting yang tadi tu, kita just tekan ok je tadi, dan dia akan keluar macam ni. Untuk kita setting pula bagi kolom dan juga row dia. Lepas tu ni set cell style, first row cell style, second row cell style, other row style. Kena set up kat sini lah. Lepas dah siap, just tekan ok. Nampak tak kat situ? Just tekan dia macam tu lah. Nak buat untuk row sini. Row saya ni satu je tadi ni. Nampak kecil pula dia. Jadi macam okey. Biasanya bila dah jadi macam ni, dia kena setting lah. Nampak tak gadual. Dia akan jadi macam ni lah. Lepas kita dah keluarkan dia jadi macam ni. So kita boleh type je kat sini. Kat sini kita boleh type. Contohnya kita nak type di home. Okay, di home ni dia dah banyak kategori kan. Nak boleh seterusnya macam tu lah. Mungkin dia ada masalah sikit sebab saya tak set up saja kan. Dia macam pelik sikit. Dia kena disebabkan tak set up dia jadi macam ni Okay, tak apa. Macam tu lah. Anda boleh lah ubah untuk warna dia. Untuk jangan lupa, ini adalah chamfer dan juga ini adalah fillet. Okay, terima kasih kerana menyaksikan penjelasan tekak saya pada minggu ini. Semoga bermanfaat dan jumpa saya untuk segmen seterusnya, individual dan juga group assignment. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.